Saya baru-baru ni tengok Dr. Azam ada pergi umrah. DIY. Ada DIY? Ada. Macam mana DIY tu eh? Dia, maksudnya kita kena mulai agensi ke ataupun ataupun tabung haji ke macam mana? Nama pun DIY, do it yourself eh. Bila do it yourself tu maksudnya kita pergilah. Ni contoh sama aje. Kita biasa kan pergi makan angin berdua dengan family, pergi ke London, pergi ke Itali, pergi ke Jakarta, ke Bandung dan sebagainya. Dan kita buat proses yang sama. Cuma bila kita nak buat umrah ni, dia pertama kita faham eh, umrah ni kita tak boleh pergi tiba-tiba. Dia adalah tetamu Allah. Maksudnya Allah buka pintu hati kita untuk pergi, kita pergi. Ramai juga kawan saya, jutawan-jutawan eh. Malah billionaire pun ramai juga yang tak sentuh lagi, tak pergi lagi eh. Tapi bagi saya itu rezeki masing-masing lah. Okay, DIY ni dia senang je. Kita, Arab Saudi telah memperkenalkan visa umrah melalui travel agency dan juga visa pelancongan. Visa pelancong eh. Dan sebenarnya proses yang pertama sekali ialah mendapatkan visa dulu. Visa boleh buat online, kau boleh check lah. Dalam masa 5 minit dan bayaran dalam 400 lebih eh, satu orang eh. Dan visa ini laku untuk 1 tahun. Jadi 1 tahun tu you nak buat berapa kali umrah, nak pergi mana, nak pergi Arab Saudi, nak pergi Riyadh ke, nak pergi mana pun boleh dalam masa 1 tahun tu eh, dengan harga 400. Bagi saya ini adalah peluang terbuka eh. Dan kedua, faktor kedua ialah cari flight ticket. So you pergi dekat mana-mana Google cheapest flight, dapat tarikh kena ada. Dan saya cadangkan supaya berempat lebih baik eh, lebih jimat eh, kerana transport dan sebagainya, bilik dan sebagainya eh. Dan saya bertuah juga 2-3 minggu lepas. Isteri bangun tidur lepas subuh, dia kata dia nak pergi eh, teringin DIY eh. Dan saya kata tak ada masalah, saya pun mutawih bertauliah eh. Dah dapat tauliah dah, dah pergi khusus semua, jadi tak ada masalah. Dan kali ke-11 untuk saya dan kali ke-5 untuk isteri saya tiap-tiap tahun. Alhamdulillah, rezeki Allah bagi untuk kita melawat. So yang pertama ialah flight ticket. Flight ticket murah, book. Dan dia terpulang berapa lama nak duduk. Dan faktor yang pertama sekali, yang utama sekali ialah kos eh, ialah hotel. So bagi saya, kalau nak duduk dekat-dekat Safwa apa semua, lebih baik pergi travel agency. Because satu bilik dalam 1000 lebih, 1006, mahal eh. Tapi kalau pergi yang sekitar ni tak ada masalah. Dia ada shuttle service dan very good system. So bilik ni bagi saya tak ada masalah lah, ada kemampuan dan sebagainya. Yang pentingnya ialah bila kita dah pergi 11 kali ni, kita tak payah pergi melawat banyak-banyak tempat lah. Seperti biasalah lawatan-lawatan yang kita buat. So kita banyak masa untuk beribadah, beriktikaf di masjid dan sebagainya. Dan saya bagi tahu isteri saya, satu syarat dia tak boleh pergi shopping lah, pasal kita limited baggage dan sebagainya. So bagi saya, lagi satu yang paling penting ialah aplikasi Nuzuk eh. Nuzuk ni kena masuk, kena apply, masuk dalam telefon supaya kita dapat pergi raudah dan umrah. Dan untuk pengetahuan semua, raudah Nuzuk hanya buka pada hari Jumaat je. Jadi kalau you nak pergi minggu tu, you tak boleh miss hari Jumaat sebelum tu untuk book tarikh-tarikhnya. Kalau nak baik, ambil lah tarikh pukul 4 pagi eh. Kerana itulah waktu ketika subuh. Macam saya dapat, alhamdulillah dapat duduk sembahyang dalam raudah dan ramai kawan-kawan saya, dan dapat 1 jam lebih insyaAllah. So bagi saya, kita berdoa. Dan satu lagi trik dia ialah, rahsianya ialah, bila orang ajak pergi umrah, jangan kata tak ada duit. Kata insyaAllah dimudahkan, rezeki akan sampai eh. Dia bukan masalah duit eh, dia masalah sama ada Allah nak terima atau tidak sebagai. Kalau Allah kata macam Aizat akan pergi tahun depan, insyaAllah ada. Jangan fikir pasal duit. InsyaAllah duit akan datang dengan mudah, insyaAllah. Agak-agak berapa total cost untuk umrah jawab eh? Kalau kita ikut travel agency dalam RM8,000, RM9,000, RM10,000, bergantung kepada hotel eh. Tapi kalau kita nak pergi cara DIY eh, ia boleh cut cost separuh ataupun RM6,000. Oh, separuh eh? Separuh. Kerana kita tak makan eh, kita tak makan dekat hotel eh. Dan ingat eh, di Mekah, di Madinah eh, portion satu orang boleh makan 3 eh. Jadi kita banyak save pada makanan eh. Dan makanan di hotel pun siapa yang dah pergi tahulah kan, 2-3 hari, 4 hari boleh lah makan kan. Pasal lauk dia sama lebih kurang kan. So kita save on the flight, kita dah save dekat hotel, kita dah save dekat makan dan sebagainya. So roughly insyaAllah ada duit boleh pergi, tapi standby lah.
prepare mind and soul untuk pergi ke umrah.